Tahukah Anda, setiap karier memerlukan kemahiran pengucapan awam berimpak tinggi seperti pendidik, usahawan, majikan, ringkas kata, semualah. Anda diwajibkan hadir dalam seminar Now Everyone Can Speak. Seminar Now Everyone Can Speak? Wow, siapa speakernya? Dato' Azmil Haji Nawawi, Rizal Rashid and Syafira Ibrahim. Amin Idris. Dan juga Farah Fauzana. Thank you.